macam-macam saiz, macam-macam warna dan berkualiti. Saiz ada pada saiz A6 sampailah A4. So, I punya ni, I pilih warna purple, saiz A5. So, senang eh nak baca. Kalau saiz A4 tu, hadiah kakak mak ayah senang sangatlah mereka nak baca sebab tulisan besar. Tak ada lah baca Quran yang macam ni lah, tak nampak. Dia ada terjemahan, tagging pun kemas.